Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita nak sambung lagi dengan Mahidiri 6.2, iaitu daripada topik persamaan linear. Ini adalah topik ke-6 untuk murid-murid tingkatan 1. Soalan nombor 1, bentukkan persamaan linear dalam dua pembeli ubah bagi setiap yang berikut. Okay, jadi kita kena bentukkan persamaan linear. Bacakan soalan dulu ataupun statement dulu. Dia kata jumlah harga bagi X selai tudung yang berharga RM30 sehelai adalah RM8 lebih daripada jumlah harga bagi Y sehelai selendang yang berharga RM20 sehelai. Kamu kena baca 2-3 kali untuk bagi faham. Okey. Pertamanya, kita kalau kita beli tudung, tudung itu RM30, okay, tudung punya harga RM30 satu helai. Kalau kita beli X helai tu maknanya contohnya 10 helai, maknanya 30 kena darab dengan 10. Jadi kalau kita beli X helai, darab dengan X. Itu untuk harga tudung. Kemudian kalau kita beli untuk apa ni, selendang pula, sehelai selendang RM20 dan beli 5, jadi 20 darab 5. Kalau beli Y, 20 darab Y. Okey, ini dah kita dapat jumlah harga untuk X selai tudung dan jumlah harga untuk Y selendang. Jadi kena baca balik itu. Dah dapat yang itu, helai selai tudung dan dan selendang. Dia kata apa? Jumlah harga bagi X selai tudung yang berharga RM30 sehelai adalah RM8 lebih. Okey, jadi harga tudung ni lebih pada harga selendang. Selepas yang kamu kena faham, yang ini X helai tudung dan Y helai selendang ini, harga yang ini lebih mahal pada harga yang ini, iaitu RM8 lebih mahal. Jadi RM8 ni kamu kena buat apa? Kamu kena tambah dekat sini RM8, dan yang sini boleh letak sambungan. Faham? Jadi sebab apa? Dan ini soalan A, eh? Okay. Sebab bila kita beli tudung banyak X lain, dia tak sama dengan harga ni. Tetapi bila kita letakkan RM8 tambah harga ni, dia akan sama dengan harga X lain tudung. Pada masa yang sama, kalau RM8 ni letak sini pun boleh juga. Harga tudung, X lain tudung tu tolak RM8 sama dengan ni. Okay? Dia kata yang lebih tu, lebih tu boleh saja kamu letak dekat sini atau dekat sebelah sini, bergantung. Tetapi kamu kena letak tambah atau tolak. Okey. B. Jumlah umur seorang ayah dan dua orang anak kembarnya ialah 130. Jadi yang ini kita letaklah ayah umur berapa? Ayah X tahun. Anak Y tahun. Jadi bila kembar ada dua orang, jadi 2Y. Itu Y tambah Y tambah X sama dengan 130. Yang ni agak simple lah. Okay. Ataupun mungkin cikgu rasa ini pening, ini senang. Okay, kamu mungkin rasa yang ini senang, yang ini pening. C. Bilangan guru perempuan adalah 2 kali bilangan guru lelaki di sebuah sekolah. Guru perempuan, kita letak guru perempuan berapa orang? X. Guru lelaki, berapa bilangan dia? Y. Bilangan guru perempuan 2 kali bilangan guru lelaki. Kalau kita katalah yang guru perempuan 40, guru lelaki 20. Contoh, okay. Adakah kita boleh kata 40 sama dengan 20?
tak boleh. Tapi kalau ini darab dua. Guru perempuan sama dengan guru lelaki darab dua. Jadi persamaannya adalah X adalah sama dengan 2Y. Okey. Kita sambung terus dengan soalan nombor 2. Iaitu tulis dua pasangan penyelesaian yang mungkin bagi setiap persamaan yang berikut. I, X tambah Y sama dengan 7. Dua pasangan. Jadi untuk kerja ini, kamu boleh pilih saja apa-apa nilai, satu nilai untuk X atau Y. Kamu pilih. Kamu pilih, jadi biasanya kita buat table macam ni. Table. Kamu pilih X berapa kamu nak. Contohnya 4. Lepas tu kamu nak X lagi, boleh. Kamu nak Y. Tapi seorang kamu kata saya tak nak X, saya nak Y. 6. Ha, macam tu. Boleh je. Dan cari pasangan dia. Jika kamu diberikan bahawa X 4, tapi bila kamu diberikan X 4, Y tak boleh, suka-suka juga. Kamu kena letakkan, masukkan. Sebab X tambah Y sama dengan 7. Jadi masukkan X sebagai 4. Jadi nilai Y ialah 7 tolak 4 iaitu 3. Masukkan dapat 3. Jadi pasangan pertama, jika X 4, Y ialah 3. Pasangan yang kedua pula, orang kedua tu dia nak Y dia 6. X dia tak kisah berapa. Okay? Jadi kita katalah X tambah Y sama dengan 7. Y itu gantikan sebagai 6. Jadi X sama dengan 7 tolak 6 itu 1. Ah, macam tu. Tapi cikgu nak beri satu lagi. Contoh saja. Boleh tak kita nak X atau Y yang negatif? Ah, boleh. Tak masalah. Ini bukan bercerita tentang kamu sedang membeli 2 ekor kambing. Jadi, kambing dengan lembu. Isi jumlah kambing dengan lembu tu 7 ekor. Jadi, ini bukan cerita itu. Kalau cerita itu, mestilah nilai X dan Y itu nilai-nilai yang positif. Okey. Contohnya, cikgu kata nilai X cikgu ialah negatif 4. Jadi kita masukkan saja nilai X sebagai negatif 4. Negatif 4 kat sini. Jadi bila negatif 4, negatif 4 tambah Y. Jadi sini dah akan jadi tambah 4. Jadi bila tambah 4, tak, bukan jadi 3 lah. Jadi 11. Jadi macam tu 11. Okay? Jadi kalau X negatif 4, Y adalah 11. B. Y tolak 2 sama dengan 5X. Y tolak 2 sama dengan 5X. Kamu tahu tak? Kamu memang boleh menggunakan macam ni, teknik macam ni, gantikan saja. Dan kamu tahu juga tak bahawa kamu boleh menjadikan Y sebagai subjek ataupun X sebagai subjek. Apa itu maksudnya? Jadi Y adalah sama dengan 5X tambah 2. Jadi kalau jadi macam ni, senang kita ambil X sahaja. Gantikan. Jadi table X dan Y. Pilih. Kalau macam ni, lebih senanglah kamu ambil nilai yang dekat sini. Okay? Kalau X jadi subjek pun boleh sebenarnya. Y tolak 2 per 5 sama dengan X. Kalau yang ini, kamu boleh gantikan Y pula. Okay? Jadi contohnya yang ni, cikgu guna yang ni. Contohnya kamu ambil nilai. Kalau X kosong, kalau X 3. Ganti je. Jadi Y adalah 5 darab 0 tambah 2. 5 darab 0 ialah 0 tambah 2 ialah 2. Kalau yang kedua pula, 5 darab 3 tambah 2. 5 darab 3, 15 tambah 2 ialah 17. 17. Macam tu. Kalau yang ini pun boleh juga X dengan Y. Tetapi kita masuklah Y tu. Contohnya kalau X, kalau Y 4. Kalau Y kosong. Okay, kita boleh dapat nilai X pula. Jadi ini macam ni ialah 4 tolak 2. Kita masukkan Y sebagai 4. 4 tolak 2 per 5 adalah X. Okay, 4 tolak 2 adalah 2. Okay, jadi 2. Jadi 2 per 5. Jadi sini 2 per 5. Kalau
Y kosong. Jadi kita kata kosong tu adalah 2 per 5. Jadi kita dapatlah negatif 2 per 5. Negatif 2 per 5. Ha. Sebab dia tak beritahu pula bahawa dia tak nak nilai-nilai yang pecahan ke apa-apa. Jadi kita boleh masukkan macam tu. Okey? Jadi tengok soalan dia. Jadi kata lukis graf untuk mewakili setiap persamaan linear yang berikut berdasarkan nilai X yang diberikan. Okey, pertama dia bagi persamaan ialah X tolak Y sama dengan 2. Jadi dalam kes ini kita nak belajar apa? Belajar melukis graf saja. Okey, bukan nak menyelesaikan masalah yang ada lah. Okey. Jadi apa kamu kena buat bila dia berikan persamaan, dia akan bagi juga kamu range of X ataupun nilai-nilai X. Jadi dia kata X itu 0, 1, 2, 3, 4 dan 5. Jadi nak buat apa? Kamu buat kata table X melawan Y. Okey, X dah dia dah bagi. Jadi masukkan 0, 1, 2, 3, 4, 5. Lepas tu kamu kena cari pasangan dia. Okey, nilai Y kamu kena cari. Iaitu kamu kena masukkan ni X sebagai 0, kemudian X sebagai 1. Tengok cikgu masukkan X sebagai 0. Jadi cikgu kata 0 tolak Y sama dengan 2. Nak cari Y. Negatif Y kat sini, cikgu bawa ke kanan. 2 ni bawa ke kiri jadi negatif 2. Ha, dapatlah. Negatif 2. Buat lagi. Masukkan X sebagai 1 pula. 1 tolak Y sama dengan 2. Seperti biasa, negatif Y cikgu bawa ke kanan. 1 tolak 2 jadi dapatlah Y negatif 1. Itu untuk 1, 2. Yang ketiga, masukkan X sebagai 2. 2 tolak Y sama dengan 2. Jadi Y 2 tolak 2. Y ialah 0. Masukkan lagi X sebagai 3. 3 tolak Y sama dengan 2. Pindahkan Y sekali lagi. 3 tolak 2. Jadi dapatlah Y 1. Masukkan lagi X sebagai 4. 4 tolak Y sama dengan 2. Y bawa ke kanan. 4 tolak 2. Kita dapat Y sama dengan 2. 2. Masukkan lagi nilai X sebagai 5. 5 tolak Y sama dengan 2. Y lah 5 tolak 2. Y sama dengan 3. Lengkap table. Lepas tu buat apa? Kita pada pada graph paper ataupun pada kotak-kotak yang kamu ada. Kamu ada kertas kotak-kotak. Satu kotak, satu ni. Ni kotak yang sederhana yang cikgu ambil. Ni kotak kecil. Kalau graph paper ada kotak yang lebih kecil. Okay? Jadi kamu tandalah satu bahagian di kawasan tengah-tengah ke. Tengah-tengah tu jangan ikut cikgu tak gunakan pembaris. Kamu gunakan pembaris. Gunakan pembaris. Ambil tengah-tengah ni sebagai kosong. Tengah-tengah sebagai kosong. Jadi kita ada X tu di antara kosong sampai 5. Jadi sebelum kamu buat garisan tu, kamu kena pastikan dulu. Kamu cucuk jari kamu dekat mana-mana kertas kosong tu, kertas tu. Dan tandakan. Kamu cukup tak 5 ke kanan? 1, 2, 3, 4, 5. Sebab kadang-kadang kamu bila dah buat garisan, kita tengok nilai X tu banyak. Jadi kamu, alamak, kena padam dan cuba lagi. Okay, jadi tak. Jadi tunjuk jari dulu. Ini satu bilang. X cukup tak? Lepas tu Y cukup tak? Ke atas, ke bawah? Okay, dalam kes ni cikgu ni cukup lah. 0, 1, 2, 3, 4 dan 5. Kamu nak buat skill yang lebih besar pun boleh lah. Ya? Skill lebih besar tu maksudnya dua kotak satu unit pun boleh. Okay, tapi untuk keadaan ni kita gunakan satu kotak satu unit lah. Satu, sini dua, tiga, empat dan sini adalah kita label paksi Y.
di sebelah sini kita label paksi X. Jadi lepas tu kita plot ikut koordinat. Okey, di sini ada negatif punya. X tak ada negatif tapi Y ada negatif. Negatif 1 dan negatif 2 macam tu. Okey, dari kamu kena ada pembaris lah. Mungkin nampak ada pembaris kat sini. Okay. Jadi, apa lagi yang perlu kamu buat di sini sekarang ni? Kita perlu plot koordinat. Bacaan dia mesti X dahulu. X, Y. Kosong, negatif 2. Kosong, negatif 2 ada di mana? X kosong ada di sepanjang sini. Okay? X kosong. Dan Y-nya negatif 2. Jadi koordinat itu berada di sini. Situ. Sini adalah koordinat yang kita sedang cari itulah. Koordinat kosong negatif 2. Kemudian koordinat 1 negatif 1. X 1, Y negatif 1 kat sini. Sini X 1 sepanjang garisan ni. Dan Y negatif 1 sepanjang garisan ni. Jadi 1 negatif 1 ada di sini. Okey, cikgu percaya kamu dah belajar koordinat tapi ulang kaji lah ya. Kemudian 2 kosong. 2 kosong sini. X 2, Y ni kosong di situ. Seterusnya, 3, 1. X 3, Y 1. Di sini. Seterusnya, 4, 2. 4 dan 2. Seterusnya, 5, 3. X 5, Y 3. Okey. Jadi, untuk persamaan linear, iaitu yang kita belajar tadi, tentang macam mana kita tahu ni linear, X ni kuasa 1, Y pun kuasa 1. Tak kisahlah dia 1X, negatif 1Y ke, tapi dia tak ada tulis kuasa kat situ. Okay? Macam kalau yang bukan tu, X kuasa 2. Tu contoh tu bukan linear lah. Okay, jadi kita nak sambungkan garisan ni. Okay, garisan ini kita nak buat, okay, biar nampak jelas sikit je gunakan warna ni lah. Okay, cikgu akan sambung ni, tak selesa betul. Jadi cikgu akan letak pembarisnya tu. Tapi jangan sambung situ saja. Kamu boleh terus daripada belakang. Okay. Maknanya koordinat yang kita ada tu sini, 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 sini tu. Tapi kita boleh putus. Okay. Jadi itu untuk soalan nombor 3A. Okay, soalan B lah 2X tambah Y sama dengan 4. 2X tambah Y sama dengan 4. Kita nak lukis juga. Jadi dia beritahu dah X pada kita. Jadi kita buat table saja. X melawan Y. Nilai X tu masukkan semua nilai X yang diberikan. Iaitu negatif 2, negatif 1. 0, 1 dan 2. Okey, dan sekali lagi kita akan dapatkan nilai-nilai Y. Cara sama juga. Masukkan X sebagai negatif 2. Jadi untuk yang pertama, 2 darab negatif 2 tambah Y sama dengan 4. Jadi kita pemudahkan di sini, kita dapat negatif 4 tambah Y sama dengan 4. Dalam kes ini, Y kita ni positif. Jadi kita biar je Y kat situ. Negatif 4 kita pindah ke sana. Jadi Y sama dengan 4 tambah 4. Iaitu 8. Jadi masuk ke sini sebagai 8. Yang kedua, masukkan X sebagai negatif 1. Jadi kita dapat 2. Oh, negatif 1. Negatif 2 tambah Y sama dengan 4. Jadi Y ialah 4 tambah 2. Iaitu 6. Kita masukkan 6. Yang ketiga, masukkan X sebagai kosong. Kita dapat kosong tambah Y sama dengan 4. Jadi nilai Y 4 lah. Ini pindah kosong sana pun 4 tolak kosong 4. Okay? Jadi masukkan 4. Masukkan X sebagai 1. Masukkan X sebagai 1. Jadi 2 darab 1 tambah Y sama dengan 4. Jadi 2 tambah Y sama dengan 4. Jadi Y ialah 4 tolak 2, iaitu 2. Masukkan 2.
Masukkan X lagi sebagai 2 pula. Jadi 2 darab 2 tambah Y sama dengan 4. Jadi kita dapat 4 tambah Y sama dengan 4. Pindah 4. Dia jadi negatif 4. Dia dapat kosong. Dia kosong. Jadi kita akan plotkan koordinat-koordinat dalam kes ini. Iaitu koordinat apa? Okey, pertama negatif 2, 8. Kalau tak cukup, cikgu kena tambahlah. Okey, jadi kamu harap tadi kamu dah buat tengah-tengah sikit lah. Eh? Jadi sini cikgu ada ruang lagi negatif 2 di sini. 8 tak cukup lagi. Jadi cikgu tambahkan 5, 6, 7, 8. Jadi paksi Y cikgu tu label kat sini pula. Cikgu naik ke atas lagi. Garisan dari sini lah. Tapi kita tak buat garisan eh. Jadi negatif 28. Negatif 28 ada kat sini. Oh, kita boleh kita plotkan ni. Negatif 28 dekat sini. Seterusnya kita ada negatif 16. Negatif 16 dekat sini. Kalau kamu kurang mahir membaca graf atau nak plot tu pun boleh beritahu cikgu. Dan kemudian 04 baca koordinat eh. 04 di sini. X kosong sepanjang garisan ni, Y 4. Dan kemudian 1, 2. 1, X 1, Y 2. Dan kemudian 2 kosong. 2 kosong dekat sini. Ha, dekat sini juga tempat yang sama dengan tu. Yang dah ada tu. Jadi cikgu akan... ada tak warna lain? Warna lain tak jelas pula nanti. Okey, tak apalah. Kita gunakan saja warna orange. Kita sambungkan. Kita akan terlindung sekejap eh. Kita sambungkan. Okey. Situ. Dan kita labelkan persamaan itu di hujung graf atau di bawah sini untuk tak mengganggu gambar rajah tu lah. Jadi di sini persamaan ni ialah 2X tambah Y sama dengan 4. Apa yang cikgu nak kamu perhatikan, take note, dah garisan ini, kan, kita dah tahu ini linear kan? Nampak tak? Lurus je. Lurus je. Okay? Apa pentingnya lurus je tu? Sebab nanti kita nak belajar cara membuat lukisan dengan lebih ringkas. Tak payah banyak-banyak ni. Okay? Tapi cikgu beritahu sekarang. Nanti, sebab kita dah kena pasti nanti bahawa ini memang kerja lurus, cikgu tak payah cari banyak. Cikgu cari, gantikan X sebagai negatif 2. Gantikan X sebagai kosong. Nanti kita dapat Y 8 dan Y kosong. Koordinat pertama ialah negatif 2, 8. Koordinat kedua ialah 2, kosong. Cikgu ambil je, koordinat sini, sini. Cikgu sambung. Yang ini tak adalah. Tak wujud dari satu. Tapi dia akan langgar situ juga. Okay? Nanti bila kita dah... sikit tambahan nanti, kita akan buat secara yang lebih ringkas macam tu. Okay? Alright. Tolong? Oh, okay. Lepas tu, sebelum apa-apa, sebelum kamu buat ni, kamu kena tahu bahawa jika kita diminta membuat persamaan serentak secara graf, iaitu persamaan pertama, iaitu apa tadi? X tolak Y sama dengan 2. Iaitu kita ada persamaan pertama X tolak Y sama dengan 2. Persamaan kedua 2X tambah Y sama dengan 4. Apa, ada jawapan kan? Kita belajar dah secara penggantian ada, ada jawapan. So jawapan dia adalah nilai X sama dengan 2, Y sama dengan 0. Itu jawapan kita akan dapat kalau kita gunakan persamaan serentak. Okey? Mana cikgu dapat ni? Koordinat ni. Pertemuan antara dua garisan itu, itulah jawapannya. Itu koordinatnya 2, 0. Macam tu. Pertemuan antara dua garisan. Okey? Itu ialah dia punya solusi. Solusi untuk dua persamaan yang kita dah buat sementara baru ni. Get it? Ada dua persamaan ni dengan ni. Kalau kamu selesaikan, kamu akan dapat X sebagai 2 dan Y sebagai 0. Itulah maksud dia. Kalau secara graf, kita tengok di mana dua garisan itu bertembung. Okay. Kalau tak ada soalan, boleh teruskan dan lukiskan yang untuk gambar rajah kedua. Okay, jadi untuk soalan C ni,
Walaupun dia suruh kita ambil X. Di antara negatif 6 sampai 2, negatif 6, negatif 4, negatif 2, 0 dan 2. Okay, sebab cikgu nak tunjuk dengan kamu cara melukis graf garis lurus dengan lebih ringkas. Okay? Jadi ambil saja dua nilai cukup. Tapi ambil, jangan ambil yang dekat-dekat sangat. Jangan ambil negatif 4 dengan negatif 2. Ambil contohnya hujung sini dengan hujung sini. X negatif 6 dengan 2 tu jauh eh? X negatif 6. Okay, contoh dalam kes ni cikgu mungkin tak cukup kot. Okay, negatif 3. Oh, negatif 4. Negatif 5. Negatif 6. Katalah cikgu tak ada negatif 6 ni. Apa nak buat? Cikgu tak ambil lah ini. Okay? Cikgu ambil yang ini. X sebagai negatif 4. Okay? Kamu boleh macam tu juga. Nak dapat garis lurus tu, dia perlukan dua koordinat je sebenarnya. Dua koordinat tu maknanya pasangan lah. X dengan Y, X dan Y. So, ambil yang jauh-jauh sikit lah. Mari kita tengok bagaimana katalah X tu sebagai negatif 4. Jadi, kita kata Y tolak X ataupun tolak negatif 4 per 2 sama dengan 3. Jadi tolak 4 akan jadi tambah 4. 4 per 2. Jadi 4 per 2 tu boleh mudahkan jadi 2. Jadi Y adalah 3 tolak 2 sama dengan 1. Tetapi persamaan ini lebih mudah lagi untuk dikira kalau kamu hapuskan pecahan. Okey, hapuskan pecahan. Kita boleh darabkan dengan sesuatu benda. Untuk hapuskan 2 di sini. Okey, ni lebih panjang sikit lah. Jauh-jauh sikit. Jadi, Y tolak X per 2 sama dengan 3. Jadi, untuk hapuskan pecahan tu, kita boleh darabkan eh. Kamu darab 2 dekat sini. Tetapi bila di sini ada 2, semua term kena darab 2. Jadi Y darab 2 ialah 2Y. 2 dengan 2 ni untuk potong. Jadi hilanglah pecahan. Macam tu. Persamaan ini adalah sama persamaan ni. Nilai dia tetap sama. Okay? Jadi, kita boleh gantikan dengan nilai yang hujung ni. Kalau X sebagai 2. Jadi, 2Y tolak 2 sama dengan 6. Kita selesaikan. Negatif 2 bawa ke sana. Jadi, 2Y sama dengan 6 tambah 2. Jadi, nilai 2Y ialah 6 tambah 2 ialah 8. Jadi, nilai Y ialah 8 bahagi 2. Iaitu 4. Jadi, dapatlah 4. Jadi yang lain tu kita tak nak carilah. Okey. Jadi kita tunjukkan iaitu apa dia tunjukkan apa? Tunjukkan cara melukis dia negatif 4 1. Negatif 4 1 di sini. Dan 2 4. 2 4 di sini. Dan kamu sambungkan kedua-duanya. Tapi janganlah bermula ke sini habis sini. Kita boleh sambungkan lagi terus ke belakang ataupun daripada depan yang jarak yang lain sikit. Okey, cikgu mula dari hujung sana eh. Itu dia. Okey, nampaknya dia tak ada kena dengan apa-apa pun. Jadi untuk pengetahuan kamu, garisan tu nampak macam akan bertemu dengan ni. Bertemu dengan ni. Tapi belum bertemu lagi. Apa kita buat? Kita sambung saja. Yang ni. Sambungkan lagi. Okey. Kalau nampak dia masih tak sambung. Jadi yang ni pula kita sambung. Okey. Akhirnya di hujung sana dah terkeluar pada ini iaitu sini negatif 6 7 8 9 10. Itu
kalau penyelesaian antara antara persamaan mana? Antara persamaan yang ini dengan, okey, jadi contohnya kalau ditanya apakah jawapan bagi X tolak Y sama dengan 2 dan Y tolak X per 2 sama dengan 3. Jadi nilai X-nya adalah 10. Nilai Y adalah 8. Macam tu. Jadi koordinat dia ialah 10, 8. Kadang-kadang dia kata tanya koordinat. Jadi kadang-kadang jawapan yang atas ni boleh pakai, boleh pakai itu. Okey, jadi yang tetapi kalau itu satu pasangan kat ujung sana. Tapi kalau antara yang ini iaitu pasangan antara ditanya penyelesaian antara 2x tambah y sama dengan 4 dan yang ini y tolak x per 2 sama dengan 3. So nilai x ni tak berbaca lah, cikgu rasa 0.4. Okey, jadi x sama dengan 0.4, y adalah 3.2. Macam tu. Y 3.2, nampak daripada graf tersebut. Okey? Jadi kamu kena faham macam ni. Penyelesaian untuk persamaan serentak ini kalau gunakan graf adalah titik di mana garisan itu bertembung. Okey? Jadi untuk soalan ni memang dia tak tanya macam tu. Tapi untuk soalan-soalan lain kalau dia suruh ukir graf dan nyatakan penyelesaiannya. Jadi penyelesaian tu adalah pertembungan di antara garis-garis yang diberikan. Okey? Alright. Boleh teruskan? Kalau ada soalan boleh tanya. Kita teruskan lagi dengan soalan nombor 4 daripada Mahidi 6.2. Sehelai baju berharga RM20 dan sehelai seluar berharga RM10. Cari bilangan baju dan seluar yang mungkin dibeli oleh Shima dengan jumlah bayaran RM80. Berapakah bilangan maksimum baju yang boleh dibeli oleh Shima? Jadi di sini kita kita nak buat secara main-main ke macam mana ni? Okey, dia tak beritahu pula. Okey, sebab duit pun tak banyak, jadi RM80 je. Okey, jadi kita tengok kan baju RM berapa? RM20. Okey, baju kan, ni baju dan seluar ke apa dia beli lagi, apa lagi? Seluar. Okey, murah seluar pula. Okey, seluar RM10. Okey, jadi jumlah duit yang dia ada tu adalah RM80. Okey. Jumlah RM80. Jadi bila cikgu kata 80 tu, cikgu tak katalah mesti digunakan habis. Okey. Jadi dia kata macam-macam lah sebenarnya jawapan ni. Duit RM80, orang menjemput cemat. Yalah, dia beli je satu helai baju dan satu helai seluar. Jadi berapa dia bayar? RM20. Okey, 1 darab 20. Yang ni 1 darab 10. Jadi dia bayar RM30. Okey, adakah mesti dia kena habiskan? Soalan ni tak menyatakan. Faham? Okey. Okey. Kalau dia kata mesti dihabiskan, itu cerita lain. Ini tak boleh terima lah. Kalau cikgu beli 2 ini, 2 darab 20, 2 darab 10, masih cukup lagi lah. 40 dan 20 baru RM60. Kalau cikgu beli 3 helai, 3 darab 20, ni dah 60 tau, RM60. Jadi ni tak boleh lah beli 3 helai juga. Jadi beli 2 darab 10. Yang ni baru jadi RM80. Okay, jadi dia tak boleh lebih daripada tu. Okay. Jadi ada tak cara lain lagi? Jadi kita kurangkan yang ni pula. Yang ni 2 darab 20. Yang ini kita beli kena cukup 80 ni, kita kena beli 4 lah. 4 darab 10. Jadi ni 40
Yang ni pun 40 juga. Jadi jadi dapatlah RM 80. Okey, itu cikgu untuk cikgu tunjukkan secara eksperimen sebab tak jelas eh, tak jelas dia dia kata mesti ni boleh tak terima ni jawapan-jawapan ni. Okey. Jadi sekarang ni yang itulah cari bilangan baju dan seluar yang mungkin dibeli oleh Shima dengan jumlah bayaran RM80. Okey, jadi dikata berapakah bilangan maksimum baju yang boleh dibeli oleh Shima? Okey, jadi pertamanya cikgu kena buat anggapan bahawa tak semestinya dia kena beli kalau beli baju kena beli seluar juga. Jadi kalau ada soalan macam tu, jadi cikgu kena anggapkan macam lain lah. Jadi kalau dia kata berapakah bilangan maksimum baju jika mesti dia beli sekurang-kurangnya selai seluar. Okey? Jadi yang ini X. Okey, yang ini berapa bilangan dia? Y. Jadi bilangan. Okey, jadi dia, kita darab dengan harga lah. Jadi kita kena kata jadi 20X tambah 10Y sama dengan 80. Ha, jadi dengan anggapan cikgu kena habiskan RM80 lah. Okey. Okay, jadi sekarang ni pula cikgu kena anggapkan sekali lagi bahawa dia tak kata mesti beli seluar. Jadi cikgu akan kata dia akan beli maksimum beli baju je. Maksimum baju ke dia nak? Ya. Yeah. Okey, maksimum baju. Jadi tak payah beli seluar. Okey, jadi bila tak payah beli seluar maknanya Y sama dengan kosong. Bila Y sama dengan kosong, jadi kita kata 20X tambah 0Y dan tambah 10 darab 0 tak payah beli. Ha, jadi ni RM80 dan macam tu eh. Okey, jadi 20x ni kosonglah. Jadi 20x sama dengan 80. Jadi nilai x lah 80 bahagi 20 iaitu 4 helai. 4 helai baju. Okey. Tapi dalam kes lain, kalau kadang-kadang dia kata dia berapa maksimum tapi sekurang-kurangnya kena ada beli baju dan seluar. Jadi maknanya beli satu je seluar. Jadi kita kena kata 20X tambah 10 darab 1 sama dengan 80. Jadi di sini 20X tambah 10 sama dengan 70. Jadi kita dapat 70 sebab 80 tolak. Okey. 80 tolak 10. Jadi 20X sama dengan 70. Jadi X sama dengan 70 bagi 20 dapat 3.5. Tapi tak ada jawapan 3.5. Kamu tak beli separuh seluar kan? Jadi jawapannya ialah 3 helai. Maknanya ada duit baki lah. Okay? Jadi sebabkan soalan ni boleh baca saja cikgu tak ada idea bahawa mesti macam ni macam tu kan? Ha, jadi soalan peperiksaan biasanya dia akan lebih jelas apa yang dia nak. Dia nak macam ni ke? Dia nak macam tu ke? Dia nak suruh habis duit ke? Sebab saya cikgu, cikgu kalau ada RM80, cikgu tak beli RM80 semua. Belilah selai yang perlu, baju selai, baju seluar selai.